Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang saya muliakan, salam Ramadan, salam penuh keberkatan saya ucapkan kepada semua muslimin dan muslimat yang menjalani ibadah puasa. Semoga kita mendapat pahala yang dijanjikan Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat, para penonton sekalian, pada hari yang mulia ini saya ingin berkongsi dengan muslimin muslimat semua tentang kelebihan bersahur. Muslimin muslimat, para penonton sekalian, mari kita perhatikan kelebihan dan hikmah bersahur. Moga-moga kita dapat hayati dan amalkan. Yang pertama, sahur itu adalah sunnah. Sekalipun ia tidak diwajibkan, namun amat-amat digalakkan. Bahkan ia dijadikan pembeza antara sahur Muslim dan sahur Yahudi. Sabda Nabi SAW, "Faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitab aklahus sahari." Pembeza antara puasa kita dan puasa ahli kitab adalah makan sahur. Riwayat Muslim. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, kita berpuasa kerana ingin mengabdikan diri kepada Allah dan kita berlumba-lumba melakukan perkara yang disukai Allah pada bulan Ramadan ini. Maka ikutilah sunnah Nabi SAW termasuk dalam bersahur. Besarnya rahmat Allah sehingga seseorang yang bangun bersahur agar dia bertenaga esok harinya ketika berpuasa dihitung sebagai ibadah yang diberi ganjaran Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, Allah jadikan keberkatan dalam bersahur. Sabda Nabi SAW, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakatan." Bersahurlah, sesungguhnya pada sahur itu ada keberkatan. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Barakah adalah sesuatu yang mustahak dalam kehidupan ini. Insan mungkin memiliki pelbagai perkara, tetapi jika ianya tidak diberkati Allah, maka segala kebaikan yang diharapkan akan hilang. Mencari keberkatan adalah sesuatu yang teramat penting dalam hidup ini, dan sahur itu adalah keberkatan buat puasa yang dilaksanakan dan kehidupan individu yang berpuasa secara umumnya. Semoga kita mendapat keberkatan, insya-Allah. Yang ketiga, berdasarkan hadis, kita digalakkan bersahur dengan tamar. Nabi SAW bersabda, "Ni'mas sahurul mu'mini tamru." Sebaik-baik sahur orang mukmin ialah tamar. Riwayat Abu Daud, Ibn Hibban dan Al-Baihaqi. Maka dengan ini, muslimin dan muslimat, kita bukan sahaja digalakkan berbuka puasa dengan tamar, kita juga digalakkan untuk bersahur dengan tamar. Maka ambillah sekurang-kurangnya sebiji tamar semasa bersahur. Semoga mendapat pahala tambahan. Pada tamar ada kelebihan yang memberikan kekuatan untuk seseorang itu berpuasa. Yang keempat, di samping membantu kita untuk lebih cergas semasa berpuasa, ia juga mendidik seseorang untuk bangun pada sepertiga malam. Ini kerana waktu tersebut adalah waktu yang mempunyai kelebihan untuk ibadah dan dimustajabkan doa serta istighfar. Dalam hadis Nabi SAW, "Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailati illa as-sama'id dunya hina yabqa thuluthu lail akhiru yaqulu man yad'uni fastajibu lahu man yas'aluni fa'atiyahu man yastaghfiruni fa'aghfira lahu." Tuhan kita yang maha berkat dan agung turun setiap malam ke langit dunia ketika hanya tinggal sepertiga malam yang akhir. Lalu berfirman, "Sesiapa yang berdoa kepadaku akan aku perkenankan untuknya. Sesiapa yang meminta kepadaku akan aku berikannya. Sesiapa yang mohon keampunan kepadaku akan aku ampunkan." Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ini menunjukkan fadilat berdoa dan beristighfar pada waktu sepertiga malam yang akhir. Maka dengan seseorang bangun pada waktu tersebut, memberikan peluang dan ruang kepadanya untuk berdoa dan memohon hajat kepada Allah pada waktu tersebut.
Dan yang terakhir, puasa adalah proses mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika seseorang itu berpuasa serta mengikuti sunnah-sunnah bagi seseorang yang berpuasa, maka mudah-mudahan mencapai hakikat takwa. Ini akan mendidik diri dengan berbagai kebaikan yang lain, termasuklah qiyamul lail atau bangun malam beribadah. Sahur salah satu program penting yang jika dihayati dengan baik membentuk jiwa insan menghampirkan diri kepada Allah. Jadi muslimin muslimat sekalian, berdasarkan poin-poin yang telah saya sebutkan tadi, mudah-mudahan dapat memberi semangat untuk kita terus beribadah kepada Allah Subhanahu Taala pada bulan Ramadan ini. Sekian saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.